Salam sejahtera semua. Hari ini kita akan menunjuk dalam video ini tentang filem animasi yang diterbit oleh Walt Disney pada tahun 1998 yang bernama Mulan. Dalam video ini, kita akan menelusuri tiga bahagian iaitu unsur-unsur tamadun, interaksi antara tamadun dan kelahiran tamadun Cina yang terdapat dalam filem Mulan. Sebelum saya bermula, saya akan menerang tentang sinopsis filem Mulan dahulu. Hua Mulan merupakan seorang anak perempuan tunggal kepada keluarga Hua yang dihormati oleh masyarakat. Hal ini dikatakan kerana bapa Mulan, Hua Zhou, seorang yang sangat hebat dalam medan peperangan. Pada suatu hari, Maharaja memerintahkan semua gejat Cina untuk menghantar wakil lelaki sebagai persediaan dan berlatih untuk berperang dengan kaum Han. Mulan tahu bahawa bapanya sakit dan sudah bersara dari medan perang. Oleh itu, Mulan sebaik sahaja menerima berita ini, terus mengambil bersama-sama dia pedang baju, perang dan kuda yang bernama Khan. Semua barang ini dimiliki oleh bapanya. Pada waktu itu juga, Mulan telah gagal dalam ujian menjadi gadis idaman, lalu bertekad untuk menyelamatkan ayahnya tanpa sebarang kabar. Dia terus bergerak ke kamp latihan tentera dan mula menyamar sebagai lelaki bernama Hua Ping. Konflik ini bermula semasa dia dan rakan-rakannya bergerak ke utara untuk melawan dengan kaum Han. Identiti Mulan sebagai gadis didedah dan dibuang dari pasukan tentera tersebut, tetapi dia tetap berjuang untuk menyelamatkan negaranya dan akhirnya berjaya membanggakan keluarganya. Sekarang, saya akan bermula dengan unsur-unsur ketamadunan yang terdapat dalam filem ini. Unsur yang pertama ialah kesenian pembinaan China. Dalam filem tersebut, banyak pembinaan yang dibuat daripada batu bata dan kayu, seperti tembok besar China yang digunakan sebagai pertahanan dan keselamatan. Ia mempunyai pintu yang dibuka pada waktu yang tertentu. Unsur yang kedua, sistem kerajaan yang teratur. Sebagai contoh, wakta sampingan bernama Shifu, yang merupakan penasihat bagi Maharaja China, diberikan tugas untuk memerhati gerak-gerik Kapten Li Xiang dan melaporkan kepada Maharaja China, dan kelakuan ini turut menunjukkan satu sistem kerajaan yang teratur. Selain itu, unsur yang ketiga ialah bahasa dan sistem tulisan China. Unsur ini digunakan oleh wakta-wakta dalam filem pada zaman kuno. Bahasa China telah diciptakan dan masih digunakan oleh masyarakat China sampai hari ini sebagai bahasa ibunda. Tambahan pula, unsur ketamadunan dalam filem juga termasuk penggunaan kertas fiber papyrus. Apabila Sanyo menggunakan kertas untuk memberikan pesanan kepada kerajaan China bahawa dia ingin menyerang kerajaan China. Bukan itu sahaja. Penggunaan kertas juga dapat dilihat beberapa kali dalam filem ketika Shifu menulis pesanan dan nota semasa kem tentera dan juga apabila dia menyampaikan pesanan Maharaja. Kemajuan sains dan teknologi adalah unsur ketamadunan yang kelima dalam filem Mulan. Kapten Li Xiang meniru tentera melepaskan bahan letupan dan Mulan menghalalkan meriam ke puncak gunung Saji untuk menghasilkan longsoran Saji bagi menyelamatkan rakan-rakannya dari serangan ganas. Di samping itu, dalam filem Mulan, kita boleh nampak mereka meraihkan dengan mercun selepas menang peperangan. Unsur yang seterusnya, kebudayaan China. Dalam filem tersebut, pakaian mereka adalah pakaian tradisi semasa dinasti Han. Unsur yang ketujuh ialah sistem pertanian purba. Ternyata asas usul peradaban pertanian purba di negara China memperlihatkan kesanggupan manusia untuk menghasilkan kebudayaan sawah padi yang boleh didampak dalam filem Mulan. Unsur yang terakhir iaitu keluarga dan masyarakat China. Dalam filem Mulan, sistem keluarga yang memusatkan kuasa bapa tetap berkekalan dan berlanjutan selama beberapa ribu tahun sampai sekarang. Sistem kekeluargaan tradisional China berasaskan kuasa bapa ini telah terserap masuk ke dalam pelbagai aspek kehidupan sosial dan mendatangkan impak yang mendalam terhadap arah perkembangan kebudayaan China dan pembawaan bangsa China. Sekarang, saya akan menerangkan tentang faktor kelahiran tamadun dalam filem Mulan berserta dengan contoh. Faktor kelahiran pertama ialah orientasi sistem nilai. Dalam tamadun China menerusi filem ini, ia berorientasikan humanisme di mana manusia dianggap mempunyai kedudukan yang unggul dan memainkan peranan dalam alam semesta. Sebagai contoh, ia dapat dilihat menerusi transitensi, dalaman dan pembinaan diri
di mana Han Mulan dalam membuat keputusan untuk bertemu dengan tentera berdasarkan kehendak dirinya. Selain itu, faktor kelahiran kedua ialah pembangunan ilmu dan penghayatan nilai. Di dalam filem Mulan, pemimpin dan masyarakat telah menghayati nilai moral dan mencintainya. Sebagai contoh, di dalam filem Mulan tersebut, dapat melihat Kung Fu Mulan yang mengandungi pelbagai gaya dan kreativiti di mana seseorang dapat mempertahankan diri dari musuh. Terdapat juga tembok besar di China yang telah dibina semasa tamadun China. Faktor kelahiran ketiga ialah penghayatan nilai-nilai ini. Pemimpin dan masyarakat tamadun China amat menghayati nilai-nilai ini. Hal ini demikian kerana ia menggalakkan kepemimpinan yang baik dan mendorong rakyat berganding bahu dan memajukan negara dari aspek jasmani dan rohani. Contohnya, sistem kekeluargaan tradisional China berdasarkan kuasa bapa dan pelbagai aspek kehidupan sosial yang memberikan impak mendalam terhadap arah perkembangan kebudayaan China dan pembawaan bangsa China. Di samping itu, faktor kelahiran keempat ialah keagamaan dan kerohanian. Ajaran agama dan amaran rohani mendorong penghayatan nilai murni dan suci seterusnya kehidupan bertamadun. Dalam tamadun China, ajaran Confucius telah memberikan garis panduan hubungan antara pemerintah dengan rakyat. Contohnya, di dalam filem Mulan tersebut, raja haruslah memiliki moral yang tinggi kerana ia berfungsi sebagai pelindung kepada rakyat. Namun demikian, rakyat tidak dianjur supaya menentang raja dan merekalah harus menghormati apa saja yang diperintah oleh raja. Ia menekankan kepentingan hubungan kasih sayang dan hierarki kuasa dalam hubungan sesama manusia. Faktor kelahiran kelima ialah kestabilan. Sistem pemerintahan adalah sistem beraja mutlak secara monarki. Ini adalah di mana masyarakat percaya bahawa raja diberi mandat oleh Tuhan untuk mentadbir. Ia juga menekankan falsafah legalisme berdasarkan perundangan yang diasaskan oleh seorang ahli falsafah Cina, ialah Han Feizi. Contohnya, berdasarkan filem Mulan, raja telah memutuskan untuk berperang melawan kaum Han kerana mereka telah menyerang China. Faktor kelahiran keenam ialah kemajuan teknologi. Bahan letupan telah digunakan sebagai senjata untuk peperangan telah dipita semasa dinasti Han. Contohnya, di dalam filem Mulan, Mulan telah menggunakan senjata letupan untuk menerang tentera Han. Selamat sejahtera semua, nama saya Anthony dan sekarang saya akan menyatakan faktor kelahiran terakhir yang dapat dilokasi dari filem Mulan adalah iaitu persaingan dengan tamadun lain. Perkara ini dapat dilokasi semasa kewujudan interaksi antara peradaban panjang dominan dan tidak dominan. Sebagai contohnya, Maharaja China dalam filem Mulan memberi perlindungan kepada rakyatnya secara beberapa langkah. Antaranya ialah membina tembok besar. Tetapi balasannya, rakyat perlu menjadi askar untuk melindungi Maharaja China dan negaranya. Perkara ini dapat dilihat bahawa kepelbagaian tamadun menyebabkan kewujudan keterbukaan untuk menerima nilai-nilai positif tamadun lain. Berikut ialah saya punya pernyataan. Akhir sekali, walaupun Mulan tidak mampu memenuhi kriteria sebagai seorang garis idaman, tetapi dia masih seorang anak yang cinta akan keluarganya dan negara. Sekian, terima kasih.